السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أمسنا ومن سيئات عملنا من يهد الله فلا مضل له ومن فلا هد الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي Jadi kita sambung balik kitab kita ni Tanya jawab lengkap tentang agama dan kehidupan bersama Dr. Ahmad Ashar Basri Syekhul Azhar Basri Dia satu nakal yang kitab dia lah Kita sambung hari ni bab ma'amalah lagi Iaitu subtopik dia berburu, berburu Keluarga saya adalah keluarganya besar Saya lah yang bertanggungjawab memberikan nafkah kepada mereka Kepada anak-anak anak, anak, anak bagian, dia lah Namun saya tidak boleh membelikan bagi mereka daging kecuali hanya sekali dan sebulan. Kalau beli daging, sebulan sekali jangan beli, beli daging. Untuk itulah saya suka berburu burung atau hewan lain untuk keluarga saya. Apakah perbuatan saya ini haram? Berburu ha, tu dah. Jadi, uh, tanya kita lah lebih kurang ada. Dari Syekh ni jawab. Dalam kitab al durun Mukhtar, uh, ha, ini kitab Mazhab Hanafi dah. Disebutkan bahawa dalam fiqh mazhab Hanafi seorang boleh menjadikan berburu sebagai profesionnya. Boleh jadi kerja tetap dia, kerja kerjanya kata dah. Boleh. Kerana berburu adalah salah satu bentuk pekerjaan untuk mencari nafkah. Semua pekerjaan mencari nafkah yang baik mempunyai tingkat kehalalan yang sama dalam pandangan mazhab yang selain. Nah, jadi kita cari kerja ni, nafkah. Uh, termasuk termasuklah berburu ni baik ni salah satu bentuk kita cari rezeki cara nafkah ni. Kita cara nafkah ni wajib bukan sunat Dan tidak benar hak kata pada doa ni. Doa perkata tunggu, tunggu rezeki mari tu. Leh kita dah. Pasal Allah buat sunnatullah supaya Allah manusia ni hidup dalam sistem yang dia buat. Sunnatullah yang dia buat. Ha, jadi uh, usaha dulu tak boleh tu barulah kita ya boleh juga berdoa start ni doa dulu baru kita usaha. Okay, setiap mula-mula kita kerja ni. Nak start ni kata baca doa nak no, start makan macam doa nak no, start kerja makan doa doa dulu tapi kena usaha bukan tak buat kerja buat terus doa saja tak ikhtiar terus doa saja tu Bukai cara hak nabi ajalah dah gitulah ni orang susah PKP ni akak dah putih uh, pelik lah kita tak ada orang nama ustaz dia kata tak boleh dah kita tak boleh nak no imagine lah tak. benda tak logik langsung so. orang terpaksa cumanya betul lah no no yak molek hak tak boleh tu ambil kesempatan ha tu betul lah tapi kalau orang terpaksa terdesak salah satu ikhtiar dia ialah akak bendera putih daripada bunuh diri kita baik dia deg, akak putih minta lah, minta sesuatu daripada orang okay, lah. ha, cuma jangan dia boleh tu akak tak tak hari Itu tawelih, dah, dah. tu tak boleh lah. tak tu melampau pula gitu lah. kalau nak no, no, oi tak boleh pun dah bukannya lah, start awal-awal untuk bagi akak masalahnya orang okay, hak jadi tok wakil wakil rakyat tu tak turun pun Tak apalah tu cerita dia. Uh, jadi perkerjaan be, perkerjaan berburu adalah dibenarkan menurut al-Quran sunnah dan ijma'. Ijma' kata boleh. Kerja buru ni boleh dah. Berburu itu boleh jika binatang yang diburunya itu bukan milik orang lain lah. Kalau buru, ambil nata orang, dibidah nata orang, sembelih nata orang memang haram Buru dan binatang lainnya yang halal dimakan adalah halal yang untuk diburu jika bukan milik seseorang, bukan milik orang lain lah. Namun jika binatang tersebut milik orang lain meskipun tidak dikenal oleh si pemburu, maka tidak boleh diburu. Kerana tidak boleh memiliki sesuatu yang menjadi milik orang lain. Ha, lembu kau ada ke apa? Biasanya orang pegang dah. Tiba, Tiba kita nampak lembu mana yang tak semula. Ha, itu kebu yang dia benda yang kata-kata liar, benar liar tak. Kau mungkin dia tak ada orang pegang dah kuasa ni. ni Dalam hotel ke apa dah. Jagalah. Nah. Lembu lembu jaga dan benda-benda liar dah. Jadi kita kejar kita bedih ke kita panah ke kita bidah ke di benda tu dibenarkan bahkan para fuqaha mengatakan jika seorang menemukan sebuah cincin atau mata wang dinar yang bertuliskan sesuatu yang menunjukkan bahawa barang itu buatan seorang muslim di sebuah tempat perbuangan kotoran sekalipun maka dia tidak boleh memilikinya dan wajib mengumumkannya pada manusia sampai dia dapat menemukan pemiliknya ni luqatah perbahasa fiqh dipanggil luqatah jadi benda ni bahagian ni kalau kita jumpa mana-mana zamil dah ni jumpa piti. kecuali zamil jahiliah zamil beratus tahun pun zamil Islam ngertahu punya kata mesti tak boleh kita mengaku hak kita kena ishtiha dulu uh, bawa ke kajian akaun pihak berwajib ke cari ataupun kita sendiri ishtiha lah kalau kalau kajian tak ambil uh, tidak ada bahagian khusus itu ataupun kajian dia tak bertanggungjawab kita pun boleh ishtiha sendiri lah cara kita wei pemilik yang asal kalau tak jual, jumpa juga Ha ah, gitu lah Kalau tak boleh jumpa juga Lepas tahun tu guna Kalau nak berhati-hati lagi ha, ah, Guna pun kita Lepas tahun tu kita Jual ke apa Kita ambil duit dia untuk Buat kebajikan lain lah ha, ah, Setelah kau ke Nak bukan untuk diri kita lah ah, Tu berhati-hati tak lah. Kalau jumpa tempat najis sekali pun Tidak boleh kita anggap tu Uh, ah, hak milik kita lagi tak? Tempat yang kotor setelah mana pun dia mestilah diumumkan dan diisytiharkan. Jika setelah diumumkan tetap tidak ada yang memintanya, maka dia mesti mesedekahkannya pada fakir miskin. Atau dia dapat digunakan untuk keperluan dirinya sekiranya dia me memerlukannya dan termasuk orang yang berhak dalam zakat. Tapi kalau boleh guna pun orang yang tidak terpaksa, eh orang tidak orang terpaksa lah kalau boleh guna pun. Orang yang tidak terpaksa, orang yang kaya, kaya nenek, dia tiba-tiba jumpa Harta... Bukan harta korun lah. Harta korun ni zaman... Orang kapal dululah dah. Hindu kan, zaman Hindu berhita dalam Melayu lah. Bukan zaman raja kita... Melayu Islah dah lah. So, Tadi Alhamdulillah tu... Baru kita kata... Harta... U, tu... Kalau harta tu... Mungkin ada tuan dia. Lebih baiknya kita sedekah lah dia. Tapi kalau kita miskin, Makan lah. Kita berhak terima zakat lah. Orang yang terima berhak terima zakat tu... Berhak lah dia... Ambil duit tu dah. Haa... Nah, itulah... Bab dukatah dah. Bagaimana jumpa... Jatuh ke mana... Jumpa kita mesti... Uh, ia tidak jadi bab harta rikas ataupun bab harta karun ni. Harta karun atau harta yang jumpa dari tanah tu hak lama tu uh, betul-betul bukan zaman wis ni maka boleh lah ni. Jika zaman kafir tu boleh berlaku dah. Kalau zaman dulu dan lah zaman pemerintah dulu. Uh, boleh pakai lah tapi kalau bukan zaman tu kita kira anggap tu zaman orang Islam kata tu duit pitis ke gapo kau zaman pemerintah orang Islam dah raja Islam maka kita tak boleh mudah lah menggunakannya walaupun ada nilai kerana takut uh, harta orang lain secara tak sengaja lah. Okay, bunga tabungan. Bagaimana pandangan agama perihal menabung? Uh, tabung di bank maksudnya kata tidak. Apakah bunga keuntungan yang diberikan oleh lembaga-lembaga pengelola tabungan itu halal atau haram? Tabung KDSP pun tabung juga kita kata tak? tabung bank-bank pun tabung lah kita kata tak? Lepas tu macam-macam lah tabung lah ni. Ya saya saya. Apa pun lah. Okey, masuk Syekh ni jawab. Secara umum menabung berarti seorang tidak membelanjakan seluruh pendapatannya melainkan hanya membelanjakannya pada batas-batas yang diperlukannya sahaja. Ia termasuk keperluan-keperluan hidup serta sebagainya lagi disimpan untuk keperluan-keperluan di masa yang akan datang. Kerana keperluan-keperluan hidup sentiasa berkembang dan beraneka ragam. Seorang bijak dari Arab berkata maksudnya keperluan-keperluan orang hidup tidak akan pernah berakhir. Jadi kita kalau kita ikut keperluan ni, Tu aje cukup lah tu. Oni oh, no, oni oh, no, oni no. Keperluan tu berasa banyak lagi. tu. pun Agama minta manusia untuk menjaga keseimbangan dalam hal pendapatan dan pengeluaran. Dan berlaku adil dalam menggunakan harta. Manusia tidak boleh membelanjakan hartanya dengan cara israf dan berlebihan. Sementara pada waktu yang sama, dia juga tidak boleh mengabaikan keperluan-keperluan dasar Yang menjadi sandaran bagi kelangsungan dan keseimbangan hidupnya. Janganlah dia ni sipil-sipil sampai ke dekat angin lah. Kata buruk dah. Gaji RM10,000 dah <cukup> Cikgu ke apa kereta Kereta kuro Kereta dah kereta kuro Sampai buruk pek dah Haa tu kita kata Tidak si lah Tidak si imbe sepatutnya Beli lah kereta yang sepadan Dengan diri dia dah kan? Dalam hal ini Al-Quran al Karim berkata Maksudnya Dan janganlah kamu Jadikan tanganmu Terbelenggu pada lehermu Dan janganlah kamu Mengulurkannya Kerana ia akan Menjadi tercela Kerana itu Kamu akan menjadi tercela Dan menyesal Surat-surat ayat 29 Terlalu boros pun menyesal Terlalu kedekut pun menyesal juga saya rasa lah. Jadi kita kena bersederhana lah uh, islam -isla ni sikap dia, Sifat dia bersederhana lah, Tidak melampau dah Pada ayat lain Al-Quran juga berkata Dan janganlah kamu menghambur-hamburkan Hartamu secara boros Surah Al-Isra ayat 26 Tak kala menyifati hamba-hambanya Allah SWT yang baik Al-Quran berkata dan orang yang Apabila membelanjakan harta, mereka tidak berlebih-lebihan dan tidak pula kikir kedekut dan adalah pembelajaran itu di tengah-tengah yang demikian surah al-furqan ayat 7 jadi sederhana kedekut atau tidak boros atau tidak Rasulullah SAW datang dan menyuruh manusia supaya menabung dan tidak membelanjakan harta pada hal-hal tidak diperlukan Rasulullah SAW bersabda, mempunyai sikap hemat adalah setengah penghidupan Jadi tidak menang setengah ajaran sufi untuk sipai makan esok lah dah Nabi simpan makanan untuk isteri dia Gandum ke apa tu Dia simpan untuk setahun ya. Eh? Nah Bila-bila Nabi tak makan Bukan Nabi simpan Ada tahun-tahun Nabi simpan Tidak semua lah Ada Nabi tak makan ni pun tak Tapi pada waktu Ada siapa simpan untuk Siapa tahap setahun pun ada dah. Eh? Maksudnya uh, Tak salah lah Nak ayat ni tak salah Bukanlah bertentangan dengan tawakal Usaha tu Perancangan untuk masa depan Termasuk dah Perancangan Tak berdaga putih ke Perancangnya. Perancangan Qawi masa dapat ke Perancangan Apa-apa perancangan apa -apa pun Kita rancang tu Tidak menyebabkan kita hilang tawakal kepada Allah Bagi itulah tawakal yang sebenarnya Iaitu meraihkan sunnatullah Yang Allah ciptakan untuk manusia Sistem yang Allah buat Supaya kita ni berada dalam alam dunia Yang praktikal Pada hadis lain Beliau bersabda Tidak akan menjadi fakir Orang yang bersikap hemat Jadi orang yang bercermat cermat, berjimat cermat, ni Tidak akan fakir lah dia Sebenarnya kalau kita pilih ni kena kena masalah kita Melayu lah. Tidak sistematik kan kadang-kadang. Macam istilah ni lah. Moratorium ramah orang Melayu terlibat. Uh, air sina, citra apa. Dipergunakan oleh orang politik. Untuk kepentingan pot-pot dia tak. Dia takkan suka dia buat air sina, citra apa Lepas tu uh, moratorium. Kata -kata, sebenarnya benda tu sangat lebih menganyai orang. Buat nanya kepada orang yang lebih miskin, lah. lebih kurang sistem riba kadang-kadang kita nampak kerana dia menjadi lebih beban. Lah. Lepas tu buka pula kredit komuniti dah. Ha, tu benda-benda yang boleh membebankan, lebih membebankan orang yang miskin. Lah. Jadi sebenarnya kalau kita tengok China tidak gebu, tidak spik apa-apa dah. Tadi tidak gebu, merata riam dah. Dan bahkan dia lebih juga setengah-setengah pangsa, -setengah bukan semua juga. Tapi ya, mereka kena lah. simpan, dia itu banyak dah. Bagus ni sempat so, 10%-20% tapi kita gitu lah. Okay, oh gitu. Habis boleh habis gaji. Itu bagus lah. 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 Bersekat cermak-cermak ni. Cermak-cermak sipir sebahagiannya adalah satu sebenarnya kehendak Islam juga. Berikutnya, beliau juga bersabda mafanya. Barang siapa bersikap hemat. Yang ni bercermak-cermak. Berjerimak-cermak. Maka Allah akan kayakan dia. Dan barang siapa bersikap boros. Maka Allah akan fakirkan dia. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda mafumnya engkau tinggalkanlah para ahli warismu dalam keadaan kaya adalah lebih baik bagimu dibandingkan engkau meninggalkan mereka dalam keadaan miskin dan lemah. Dan meminta pertolongan dari manusia. Jadi biarlah anak kita kaya pun tak apa. Cuma didik agama lah baru tidak. Habis kau say duit, duit. Duit yang kita sipai ke dia tu lah. Hmm. Seorang dapat meninggalkan ahli waris yang kaya dengan cara menabung. Dan mengumpulkan harta. Maksudnya jadi kaya tu. Boleh tinggal pada ahli waris kaya tu sebab menabung. Bukan guna perhabisan. Ia telah diberikan kepada para ahli warisnya. Dengan begitu, harta, harta tersebut menjadi bekal bagi mereka dan dapat membantu mereka dalam menghadapi kehidupan. Malik yang benar. Bukan salah. Eh? Cuma jangan sampai tahap kedekutlah. Ada bahagian setekah. Ada bahagian simpanan untuk anak-anak. Eh? Tidak -anak, mesti lah. suatu peratus sipir. Dan tidak mesti suatu peratus um, uh, uh sedekah guna belakang. Lah. Dia kena uh, kena fikir dia kena ada sistematik sistematik ada sekelompok orang yang hendak menjalani kehidupan dengan berpegang pada prinsip yang salah meta meta tu meta terus saya tukar baju Tak tukar baju Ada sekelompok orang yang hendak menjalani kehidupan Menjalani kehidupan dengan prinsip yang salah Mereka tidak mengenal apa itu keseimbangan dan bagaimana hidup berhemat Mereka mengatakan belanjakanlah semua yang ada di sakumu Menyesuaikan akan datang kepadamu apa-apa yang ada dalam raib Aku perhabis Depan ada lah rezeki dah. Ha ha kita. <gitu> Sebagai daripada mereka menyisbahkan sikap boros mereka itu kepada agama. kadang dia melampau. sedekah kalau melampau. Pengguna air harta je. Lepas tu agama suruh. Tidak benar dah. Eh. Padahal dalam sejarah disebutkan bahawa Rasulullah SAW senantiasa menabung untuk keperluan-keperluannya selama setahun. Sipai makan sampai setahun Nabi ni. Bukan bertentangan tawakal tu ah bukan mesti ajaran tasawuf tu setengah tu kata si pe makan yang untuk esok pun salah dah. Lah. Tidak benar gitu. Kita kena ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan ikut ajaran tu ke mana pun kalau tidak ada dalil al-Quran dan sunah okey pegangan kita. Yang akan menjadi membaratkan dan menyusahkan agama kita, menyusahkan seluruh masyarakat. Kerana kerah berpegang dengan benda yang tidak disuruh oleh agama dah. Okey, hal ini tidak bertentangan dengan keimanan beliau yang begitu tinggi kepada Allah azza wajalla dan keyakinan beliau akan kurnia kurnia dan pertolongan Allah SWT bukan bermakna akad darah putih ke ataupun usaha ikhtiar ke, ke apa semua usaha ikhtiar ni dalam sunnatullah dan tidak bertentangan dengan keyakinan dah tawakal pada Allah SWT tu Rasulullah SAW alaihi kata tawakal ni ada orang tanya tawakal ni biar tak ikat kuda ke tak. ni nabi kata ikat kuda tawakal Itu bawa tawakal betul dah guna sebab musabaqah Rasulullah SAW melakukan ini dengan maksud untuk memberikan pelajaran kepada para sahabatnya dan Allah mengatakan kepada para pengikutnya. Sesungguhnya aku adalah panutan kamu dalam hal ini. Oleh kerana itu, janganlah kamu lalai menabung untuk masa depanmu. Oh, jadi Nabi suruh menabung. Nah, ha. gitu dah. Sebagai orang yang menyangka bahawa membelanjakan seluruh harta yang dimiliki adalah cermin dari sifat tawakal. Yang merupakan jalan tasawuf. Padahal kita mendapat kan bahawa Sufyan Al-Thari, salah seorang tokoh terkemuka tasawuf juga, telah mengatakan sejak beratus-ratus tahun lalu sebagai berikut. Tok guru tasawuf Besarnya Sufyan Al-Thari lah. Dia kata apa? Harta merupakan senjata orang mukmin pada zaman sekarang ini. Jadi senjata orang mukmin tu kena ada harta. Orang jujur kena ada harta. Bukan orang jahatnya ada harta dia. Orang soleh pun kena ada harta dan digunakan untuk kebaikan. Bukan untuk sipir sajalah untuk kebaikan lah. Dia mengatakan itu sejak beratus-ratus tahun yang lalu di mana ketika itu keperluan keperluan hidup masihlah terbatas sementara usaha kehidupan relatif mudah zaman dulu tak payah mana tu. makan minum gitu habislah kalau nak balasoh kan. Lah. ada dengan orang okay, balasoh, ngajar sikit kau baca quran lah. mengajar agama dulu pun mudah ngaji quran saja tidaklah di timana tapi zaman semakin bercambah berubah sistem hidup semakin meluas jadi semua ni perbincangan sistem kehidupan itu semakin Uh, apa kata Kom uh, semakin su sukar lah semakin complicated lah jadi benda tu kena banyak karo kena ada elektrik tu mana memiliki elektrik dah kena banyak biar api biar air kena makin minum ni nak tegih macam-macam lah sistem kena buat dulu tak memiliki mana benda gitu jika ada kaya api tak payah lah gas tak payah elektrik ke apa dah cara hidup dulu lain lah dan juga ketika itu kecenderungan kecenderungan kehidupan material umat manusia tidaklah sebanyak dan sekomplek pada masa sekarang. Zaman dulu tidak suka pokok sekarang. Lah ni kena ada kereta dulu, tak ada kereta apa tak apalah. Apa yang akan dikatakan oleh Sufyan Atsari sekiranya dia mengetahui kondisi zaman kita sekarang ini yang lebih complicated ni? Zaman dia pun dia kata wajib guna harta, wajib kena ada harta untuk senjata Islam kena ada harta untuk mempertahankan Islam. Tambah-tambah kita zaman dulu lagi perlu dia. Walaupun agama kita telah memberikan seruan yang begitu kuat untuk bersikap hemat ataupun bercermak cimak jemak bercermak, bercermak Dan menabung, namun sayangnya bangsa-bangsa kita masih belum memberikan perhatian yang cukup pada masalah ini. Oleh kerana itu, nasihat-nasihatnya akan mendorong mereka untuk mahu menabung dan bersikap berhemat masih sangat diperlukan dan perlu mendapat penekanan. Jadi, pihak-pihak yang bertanggungjawab, yang ada kemahiran, atau pihak berwajib ke eh, mesti buat kempennya eh, supaya masyarakat ni pandai berjimat cermat, pandai menabung nah. Eh. Ya, gitulah. Sebagai mufas mufasir zaman sekarang memberi kepenafsiran terhadap firman Allah SWT yang bermaksud Dan janganlah kamu serahkan pada orang-orang yang belum sempurna akalnya Harta mereka yang ada dalam kekuasaanmu Yang dijadikan oleh Allah sebagai pokok kehidupan Surah An Nisa ayat 5 Jadi harta ni kadang harta sakur, kaya harta gabar ni kadang-kadang Uh, ada lah orang jaga dulu Darul ke siapa dia nak bui dia Lepas nanti dia besar tak Masa bodoh ni Masa dia tak cekedik ni bodoh ni Dia salah guna Boleh dia tahan sebentar Dia bui masa dia perlu dia Mereka mengatakan bahawa dimasukkan dengan orang yang belum sempurna akalnya Yang disebabkan adalah mereka yang bersifat boros ha, Tabzir Terhadap hartanya Iaitu yang melanjakan hartanya pada pada yang bukan selayaknya Ada pun yang dimasukkan dengan harta sebagai pokok kehidupan Adalah bahawa harta itu merupakan pokok sandaran kehidupan di mana harta itu dapat berpindah tangan namun jangan sampai membuatmu menjadi miskin. Jadi, jangan sampai kita jadi miskin pula. Temete kita boleh sedekah ke? Atau kita boleh guna juga. Nak beli juga, beli juga dak. Online banking, beli juga dak. Shopee nak apa? Tak berhenti beli, habili cicipi dia. Ayat Quran di atas memberikan anjuran kepada kita untuk melihara harta dan untuk mengenal nilainya. Seorang muslim sama sekali tak boleh bersikap boros terhadap hartanya. Para ulama salaf radhiyallahu anhum termasuk Uh, orang yang sangat keras dalam menjaga harta yang ada di tangannya. Para mufassir tersebut menjelanjutkan. Ha, uh, Tok Tok Guru Tafsir kata, Sesungguhnya kepentingan-kepentinganmu baik yang umum maupun yang khusus akan tetap terlaksana selama hartamu berada di tangan orang, orang yang pintar dan hemat. Iaitu mereka yang pandai menyimpan dan tidak membelanjakannya secara berlebihan melebihi yang diperlukan. Dan jika hartamu berada di tangan orang yang boros yang bersikap berlebih-lebihan dalam membelanjakan harta, melebihi batas-batas yang wajar dan dibenarkan, maka hartamu itu akan kehilangan manfaat dan fungsinya. Para mufasir di atas menyesalkan keadaan umat Islam dalam hal ini. Mereka mengatakan setelah sedemikian banyak nasihat dan hukum yang diberikan mengenai hal ini, mengapa kita kaum muslimin masih sama saja menjadi umat yang paling boros dan menghambur-hamburkan harta ni pun masalah. Kadang-kadang orang Islam lebih cepat berborosnya. Ada duit sikit beli kereta ha, mahal tak simpan untuk masa depan dah. Ada bodoh umur 17 tahun ni. Nego-nego beli beli kereta pakak beli kereta dulu dah. Ha sedangkan dia umur 17 tahun ni. Ha, selesai selesing ke ada ke tak tahu dah. Jadi kadang ke dia cepat boros. mentem ada duit dah. Tidak fikir perkara yang lebih penting dulu. Begitulah orang Melayu ni orang Islam kadang-kadang. Bodoh mengenai cara pengaturan kewangannya dan tidak mengetahui cara tepat menggunakan wang untuk kepentingan umat pada zaman ketika kemaslahatan dan kebesaran umat sudah sedemikian tergantung pada harta lebih dari zaman mana pun sebelumnya. Jadi tak fikir banyak lagi keperluan umat Islam, masyarakat Islam yang yang memerlukan duit. dakwah, sistem pengurusan dak dan macam macam lah Kita perlu duit. Duit yang ada tu jangan nak boroh. Kita nak kau sini nak beli yang terlalu mahal. Bermewah lebih daripada sepatutnya. Hmm. Kita menyaksikan di zaman ini bahawa umat yang tidak memahami cara-cara perekonomian dan hanya mempunyai kekayaan yang sedikit telah menjadi hina. Dan budak bagi umat yang kaya yang pandai dalam masalah kewangan dan lihat dalam, per, dalam bidang perekonomian. Itulah tak? Ada duit sikit, kerja, makan gaji ni okey tak? Nampak kaya dah sikit dah. Masalah kerja pun nak dengar. Apa? Kredit, syarikat kredit komuniti dah ataupun syarikat along <laughs> ke apa. Masalah macam itulah dah. Kita ada kena bedah ada kena rotel ke ahlung ni. Ya okey tu kerja, tak tahu cerita bodyguard ke kerja bodyguard dari syarikat ahlung ni. Apa nak puasa nak godeng ke nak kena bedah nak rotan ni. Jadi begitulah jadi hamba kepada orang-orang yang jahat ni. Eh. Menabung atau menyimpan wang pada tempat-tempat yang dibolehkan yang dibentuk khusus untuk tujuan ini bukanlah suatu hal yang bertentangan dengan ajaran-ajaran agama. Bahkan malah sebaliknya, menabung adalah tindakan terpuji yang selayaknya mendapat perhatian dari umat Islam. Dan hendaknya mereka berlomba-lomba dalam hal ini. Kerana berlomba-lomba dalam masalah ini, selama masih dalam batas-batas yang dibenarkan oleh agama adalah termasuk perbuatan yang saling tolong-menolong dalam kebajikan. Allah SWT beriman yang bermasuk dan tolong-menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan bertakwa dan janganlah kamu tolong-menolong dalam berbuat dosa dan pelanggaran. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Sungguhnya Allah amat berat siksaannya. Surah Al-Midah ayat 2. Ha, jadi. Jadi kita kena berlomba-lomba dalam perkara kebaikan. Ha, tolong menolong dalam kebaikan. Dan kita. Ha, jangan tolong menolong dalam buat dosa. Ha, gitulah. Kehidupan kita orang Islam sepatutnya gitu. Jika lembaga-lembaga pengelola tambungan yang ada sekarang ini memberikan bunga pada setiap wang yang dititipkan kepadanya. Tabung kau. Uh, ni lah biasanya bank ni Biasanya tabung lah Maka hal itu bukan merupakan cara satu-satunya Dalam hal menyimpan wang uh, Terdapat cara lain Tidak mengandung keraguan dan syuhat sama sekali Itu menyimpan wang dengan tidak ada bunga uh, Disipir saja tak ada bunga Walaupun ada pendapat yang mengatakan Bahawa bunga yang didapatkan dari lembaga pengelola tabungan itu Tidak haram namun masih ada orang yang ragu Dan Risi menerimanya Jadi tak sedap Bunga tak Sebagian daripada mereka ada yang mengambil bunga yang diberikan dan kemudian disedekahkan kepada para fakir miskin. Kerana mereka berkeyakinan bahawa riba itu haram dengan dan dengan segala macam bentuknya dan agama Islam mempunyai sikap yang tegas dan jelas dalam masalah ini. Mereka mengetahui keadaan agama yang banyak diucapkan oleh para fuqaha iaitu semua bentuk hutang yang menarik keuntungan adalah riba. Ha, jadi kita bagi ke bank. Ha, bank tu soal hutang kita lah. Jadi dia bagi kelebihan tu dikira riba lah kalau kira asalnya. Sebab itu akak perjanjian kena jelah. Jadi dia jadi riba lalu kalau tak jelah untuk janji molek. Menurut emak saya kita semua hendaknya saling menasihati satu sama lain untuk mau menabung di lembaga-lembaga pengelola tabungan dan hendaknya kita menyimpan wang yang tidak yang tidak benar-benar diperlukan pada lembaga-lembaga pengelola tabungan tersebut. Kerana jumlah wang yang terkumpul dari sana sini akan menjadi kekuatan kewangan yang besar yang dapat membantu negara. Dan masyarakat dalam merelaksikan banyak kepentingan dan pembangunan. Dan duit ditambah haji contohnya. Ya. Yeah. Banyak duit Bahkan ditambah haji ni masalah lagi daripada bank Islam. Bank Islam tu bawah tabah haji ni. Duit orang Islam tu. Tabah haji tu bawah lagi. Bank Islam tu bawah tabah haji. Nak yang besar ni tabah haji ni. Ha, jadi banyak kara boleh buat ni tak? Banyak kara boleh buat. Cuma dah ni ha, pengurusan ke apa adalah. Zaman rugi ke apa tak? Lah. Lepas tu betul pengurusan bangkit kembali gitu lah. Tapi asalnya. Uh, begitulah kita kena faham besar faedahnya kalau kita ada tabung yang besar. Lembaga tabungan tersebut bukannya milik seseorang golongan dan bahkan bukan milik negara sekalipun melainkan sungguhnya milik masyarakat umat Islam seluruhnya. Dengan begitu hasil dan keuntungan yang diperolehi lembaga tersebut mestilah kembali pada kepentingan masyarakat. tabung ke apa? Ya, saya kau ke apa? Tabung haji ke apa dah? Jika para manusia tidak mengambil bunga dari wang yang disimpannya dan menghibahkannya, maka dia sungguh telah melakukan tolong menolong dalam kebajikan. Kalau yang ambil sipe, tolong sipe ya, gitunya. bunga tu, dia ambil bisde kau kau miskin. Comel lah, mau eh, tu deh. Kerana setelah keuntungan bunga yang tidak diambilnya itu secara tidak langsung akan beralih menjadi pelayanan pelayanan yang menguntungkan dirinya dan juga orang lain pula deh. Jadi kalau dia tak gunalah, dia guna lah ke dia, yang guna sedekah, boleh hutuk orang lain eh. Jika usaha menabur dengan cara seperti ini telah menjadi syiar bagi semua dan memang demikian seharusnya, maka secakupan usaha untuk saling tolong menolong menjadi bertambah luar. Kalau orang mikir kita belakang, tak masalah. Jadi semakin luar lah tolong menolong tu dah. Ha, gitu. Tapi dah ni ada dah. Sistem dia ada ulama-ulama bicara. Ni zaman dulu ni tahu lah. Siapa dia syih ni tahu 90-an lah. 50-an lah. Lama dah syih ni lah. Jadi dah ni ni dia banyak dah bicara-bicara. Ulama-ulama besar dunia bicara-bicara tu. Yang ada akad si ni biarlah di, uh, dia ada kaedah pertama tu orang tu buka janji mesti syarat bank ke apa tak boleh janji tetap fix kot tu ni kot tu ni, berapa tak boleh janji yang kedua nya dia mesti ada sistem yang ada hak jenis uh, jenis bukel lah jenis tabung saja dia niat nego dan mudarabah ke apa jadi jenis pen bank tu untuk perniagaan so yang kedua ni jenis untuk apa kata Uh, dia panggil sipe sajalah istilah dia panggil apa dah Ha, uh, tak ingat dah. Dalam bank tu jadi dia simpan tu. Eh? Sekadar simpan dia saja. Jadi bank tu kalau dia bagi duit tu dia kena royak ni istihaj hibah. Hadiah. Bukannya uh, apa keuntungan fix keuntungan ataupun uh, dia kata keuntungan perniagaan apa tak boleh royak. kena sebut hibah betul. Keuntungan perniagaan ni hanya hak buat mudarabah hak menego kongsi untung rugi dengan bank lah. Kalau tidak hanyalah ia boleh disebut sebut hibah. Nah. Jadi akad perjanjian itu biadillah. Saya membayangkan di masa depan saya akan mendapatkan apa yang menjadi harapan saya bahawa lembaga-lembaga pengelola tabungan ini, tempat kita ini contoh tabung haji, dah besar tak? Berdasarkan kesedaran yang tumbuh di tengah-tengah masyarakat akan keutamaan menabung. Telah berubah menjadi perkumpulan-perkumpulan yang mana setiap orang yang mampu, mahu menyimpan hartanya di situ. Dan perkumpulan-perkumpulan tersebut dikelola oleh sekelompok orang yang ahli dan mampu memutar kewangan tersebut pada tempat-tempat yang benarkan sehingga dapat berkembang. Melabur lah duit tu, kupu-kupu-kupu. Melabur -kupu -kupu. sebagai berkembang lah duit tu dia. Ha, tempat kita pun ada tak? Ya, saya pengguna, Tapi kadang-kadang tidak, tidak cekak lah tempat kita ni. So, tengok di Indonesia hebat. Indonesia hebat lagi daripada kita lah. Dia ya saya ke gapo tu siapa boleh wakil dah. lepas tu boleh kerja dia lepas tu dia boleh tanggung sekolah besar-besar tu sekolah uh, kontur ke panggil pesantren kontur dah pesantren ke macam-macam lah sana tu dengan duit korporasi duit yang asal tu ha, besar lah yang tabungnya dia daripada kelirannya kita dapat memperoleh keuntungan yang banyak dari keberadaan perkumpulan tersebut iaitu di mana para nas nasabah memperoleh bagi mereka berupa keuntungan atau bunga yang halal bunga yang halal ni konsep itu rugilah hadirah dan pada saat yang sama sendi-sendi perekonomian masyarakat menjadi bertambah kuat. Jadi kalau nak nak suruh hala, ia eh, kena betul konsep. Pertama konsep simpanan. Ya orang okay. kalau nak beli, orang itu hanya boleh ya, istilah hibah saja hadiah. Ya. Okey, dia mesti dengan kawan pitih kat saya nak beli hadiah lah. Kawan beli buat nego. Ha oh, ni tak ada kain notu gigapo ni tak? Saja-saja nak beli dia sikit-sikit eh. -sikit, ya. Ayat gitu kan. Dia tak boleh banyak lah lepas tu kalau hak utang niaga memanglah kita kau itu tu rugi dah. Ha tu baru boleh ha, tidak jadi bohong Sebenarnya dia, ya, si, sistemnya sistem yang salah macam ni kau ha. Ni halal haram ni. Kena ada wali, sikit yang tikah dah kena ada saksi. Kalau tak ada wali, tak ada saksi jadi zina gitulah dah. Ha. Insurans, ni. Bagaimana pandangan agama mengenai insurans dan lebih khusus jika insurans jiwa dan insurans jiwa ni insurans mati lah mati boleh tinggalkan anak bini je 1000 ke 2000 ke juta dah. Dan kata insurans ni takmin, tak takmin dah dalam bahasa Arab takmin. Pada asalnya bermerti menghilangkan rasa takut dan menumbuhkan rasa aman. Pemikiran manusia untuk melindungi dan mengamankan dirinya adalah pemikiran yang sudah ada sejak zaman dahulu lagi. Ketika itu manusia berusaha melindungi dirinya melalui media keluarga, kabilah dan negara. Jadi orang zaman dulu dia kena kabilah dia dah untuk pertahankan okay? seorang okay. aja kena nyakit perai lah. uh, supaya terjaga kormatnya. Begitu di plastik ke kada dah. Ha uh, orang okay, hak ni kada tembok ni orang okay, di bukit sebelah Gaza hak betul-betul orang okay, dia de kuasa Israel ni. Eh. Dia semayang timbuk. Jadi orang pun ngamuk attack. Lah. Gitulah lebih kurang dah. Sedangkan insurans takmin dalam pengertian yang sekarang adalah suatu sistem yang belum ada pada masa-masa awal Islam dahulu. Dan juga belum muncul pada masa pembukaan fiqh Islam. Kerana bentuk insurans yang pertama adalah insurans kelautan dan itu terjadi pada pertengahan abad ke-14 Masihi. Sementara ketika itu belum ada hukum-hukum yang dibuat untuk mengaturnya kecuali pada abad ke-15 Masihi. Oleh kerana itu tidak mungkin bagi para fuqaha Islam atau para imam salaf memberikan keputusan mengenai hal itu. Apakah halal atau haram kalau kita ikut pak mazhab pun, hak suhu-suhu dulu Tak, tak timbul lagi lah. Orang pertama kali dari kalangan fuqaha yang berbicara mengenai insyuran adalah Muhammad bin Umar yang lebih dikenal dengan sebutan Ibn Abidin Ad-Dimashki Al-Hanafi yang wafat pada tahun 1252 Hijrah Bertepatan dengan tahun 1836 Masih Ini pertama kali dah Barulah timbul ulama yang kecek kira bab uh, Ini lah Bab insurans Sebab tu tak timbul lagi Tak, tak ada dalam pemikiran ulama dulu Kan tak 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 lagi dah Tak wujud lagi dah Sistem insurans Dia membicarakan hal itu dalam sebuah kitab yang berjudul Radul Mukhtar Syarhu Ta'atan al Absar Iaitu sebuah kitab yang lebih dikenali dengan sebutan Hasyah Ibn Abidin Radul Mukhtar dan juga dalam kitab yang berjudul Ajwibah Muhaqqiqah an Aslatin Mutafarriqah. Ibn Abidin berpendapat bahawa jika seorang pedagang menyewa kenderaan pengangkut barang-barang dagangannya dari negeri luar Islam, di mana dia sampai dia membayar ongkos angkutan tersebut, dia juga memberikan sejumlah wang tertentu kepada seorang di luar negeri Islam, itu untuk menjamin keselamatan barang, da barang dagangannya hingga sampai ke tempat di tempat. Jika salah satu barang dagangannya itu hilang, maka orang yang menjamin keselamatan barang tersebut mestilah menggantikannya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah haram. Uh, haram pula. Artinya perdagangan muslim tersebut tidak boleh menuntut pengganti barangnya yang hilang. dia kata gitu dah. Sistem insurans masuk ke negeri Islam melalui perseorangan per, per, uh, asing. Dah. Oleh kerana itu, kaum muslim memandangnya dengan pandangan yang dipenuhi keraguan. Dan itu memang hak mereka untuk ragu pun. Dah. Selanjutnya di kalangan sepukah zaman sekarang. Terjadi perbezaan faham yang cukup keras. Kebanyakan dari mereka berpendapat bahawa insurans itu haram hukumnya disebabkan diri ke atas dasar kebodohan dan penipuan. Bodoh berlaku nipu lah Kata nak jamin, tak jamin gitu lah Serta terdapat unsur riba dan perjudian. Nasib pun dah Tunggu mati ke apa? Tak bayar tapi tunggu mati lah. Tunggu sakit. Dan juga menampakkan tidak yakin yang akan takdir dari Allah Azza wa Jalla. Itu hak sahnya. Ya. Bodoh berlaku penipuan. Setengah orang kutik-kutik insurans. nak lari piti. Tak? Itulah banyak dah. Dan banyak lagi pahlawan ni pun ada orang sebut takafu dah. <coughs> tapi takafu tu sistem tu betul dah akad perjanjian tapi dia sendiri tu tak bayar. Insurans kepada syarikat takafu dah. Ejen ni tak nak lagi pergi dengan jalan dah. Ni pun masalah dah. <coughs> okay, lepas tu juga ada seorang ulama' yang berpendapat bahawa insurans adalah sesuatu yang halal. Ada ulama' kata halal. Zaman modern ada dan mereka menganalogikannya dengan sistem mudharabah dan kafalah jaminan. Kata kafalah ya. ada jaminan kafalah. Walaupun terdapat perbezaan pendapat di kalangan fuqaha tetuan ini namun kebanyakan mereka cenderung untuk membolehkan sistem insurans sosial dan insurans kerjasama. Disebabkan adanya jaminan dalamnya namun demikian mereka meminta supaya proses pelaksanaannya dibersihkan daripada unsur riba. Jadi jelah akad tu unsur riba boleh jadi dah Boleh sikit banyak-banyak. Nasib pula tu, judi pula situ dah. Sebab itu bicara-bicara ulama ni secara asalnya kena ada dua tabung. Dan takaful ni pertama ta, uh, tabung untuk nego lah, untuk pengurusan dan nego dia. Tabung kedua tu tabung derma, tabung takaful lah, bantu membantu kifalah ni jaminan bantu orang susah. Jadi dia tak capo dia tu. Jadi duit ni betul-betul untuk tabung, dia tak boleh guna untuk uh, apa untuk Ngerusai dia untuk-untuk dia lah Selagi niat untuk nego dah Untuk anegor se sebahagian Sebahagian lagi untuk takafu Barulah jelah akutnya lah. Tidak jadi unsur riba Lepas tu jadi unsur judi dah Pertanyaan sebutan masalah ini pernah diajukan Pada Ustaz Imam Syekh Muhammad Abdus Sejak lebih 60 tahun yang lalu Ketika itu Ustaz Muhammad Abdus sedang menjadi mufti negeri Mesir Adapun reaksi pertanyaan tersebut Adalah sebagai berikut Mufti Muhammad Abdus ni jadi mufti dan dia ni macam-macam lah dia berjuang juga untuk pan Islam untuk menyatu ke Islam. Dan dia terlibat terlibat dengan apa Freemason, ah, ha, Freemason. Ada orang kata dia sesak lah kerana ada unsur mahdatu wujud kau gabon <laughs> Memanglah Memang persatuan eh, tu pertubuhan eh, tu ya ada unsur gitu. Tapi orang okay, ulama masuk tidak mesti dia. Kadang-kadang dia nak kerjasama macam apa apa pengasas Muhammadiyah tu tak apa panggil ustaz gapo tu kia ahmad dahlan kia ahmad dahlan dah dia masuk sekolah hor putih tu ada kata kapi ni dia tak sebab mengajar sekolah hor kapi dah sistem kapi wow. jadi dia masuk tu tengah bodoh tu semaya tak ngerti ngocak ke tak dia start semula ngocak tapi niat dia tidaklah nak ikut sistem barat tu siapa kapi macam tu dia masuk pertubuhan pertubuhan setengah tu dia kata tak pelbagai AKP meh dia pelbagai AKP tapi orang masuk tu bukan atas dasar iktikad sebegitu dah. Jadi kita dekat Syekh Muhammad Abdul ni walaupun dia masuk Freemason yang kita tengok perlembagaan itu kufur lah. Tapi dia masuknya sebenarnya dia nak mempelajari ya. sesuatu pengurusan Freemason ni dan untuk membangkit ke Islam. Lepas tu tak jadi bagai tu satu hal lah dah. Ki Ahmad Alam pun masuk sementara sekolah British sekolah, sekolah bukan British yang Belanda sekolah Belanda tu. tengah ngajar dia belajar sesuatu untuk kemajuan orang Islam di Indonesia Lepas tu Dia keluar Dia buat sekolah dia sendiri lah Protobahin sendiri lah Bukan matlamat Dia duduk dalam sekolah Belanda semua dah Haa tu matlamat Tak apalah tu cerita tentang Muhammad Abduh Sikit lagi dah Seorang pemimpin okay, Syekh Muhammad Abduh kata apa? Seorang pemimpin sebuah perusahaan Bertanya mengenai seorang lelaki Yang bekerjasama dengan sebuah perusahaan Di mana lelaki itu memberikan Sejumlah wang untuk jangka waktu tertentu Kepada perusahaan tersebut dengan masuk supaya wang tersebut digunakan sebagai modal untuk berdagang yang akan mendatangkan keuntungan. Jika jangka waktu yang telah disepakati itu telah berakhir sementara lelaki itu masih hidup maka lelaki tersebut mengambil kembali wangnya itu. Sekaligus dengan bahagian keuntungan yang menjadi haknya dari perdagangan di atas. Jika lelaki itu meninggal maka ahli lah yang berhak atas wang tersebut atau orang yang menguruskan dan memeliharanya ketika masih hidupnya. Apakah tindakan lelaki itu sesuai dengan agama? Tanya ni macam konsi tu rugi tak? nego menego tak? Modal, konsi modal. Berkenaan dengan pertanyaan ini, Ustaz Muhammad Abdul mengeluarkan fatwa yang bertunggal 9 Safar 13-19 Hijrah. Adapun reaksi fatwa tersebut adalah sebagai berikut. Persetujuan yang terjadi antara lelaki di atas dengan perusahaan tersebut untuk memberikan sejumlah wang dengan bentuk yang jelaskan di atas termasuk bentuk kerjasama mudarabah. Negolah ni mudarabah ni. Dan itu berarti sesuatu yang dibolehkan. Lelaki tersebut tidak terlarang mengambil wangnya dan juga keuntungan yang dihasilkannya setelah proses perdagangan dilakukan. Jika lelaki tersebut meninggal dunia sementara perdagangan tel telah memutarkan musim-musim uh, wang lelaki tersebut dalam perdagangan, maka perusahaan itu wajib mendepati janjinya dan memberikan wang itu sekaligus dengan keuntungannya kepada ahli warisnya. Atau kepada siapa sahaja yang berhak terhadap harta tersebut? Kalau kita tengok pertanyaan itu tidak melibatkan okay. apa harta uh, insurans benar, benar tapi dia nak sini nak kiyah dah pun gitu nah, ada mudarabah kan okay. wadiah selagi kita sebut ingat wadiah wadiah tu sipil saja bukan untuk makna nego benar dah Salah seorang ulama Azhar telah mengadakan perbahasan yang komprehensif mengenai sistem insurans sebagai bahagian kumpulan perbahasan masalah-masalah keislaman. Lembaga Al-Azhar berpendapat bahawa seginya fatwa tidak dikeluarkan sebelum mendengar dan mengetahui bagaimana pendapat para ulama dari semua negeri Islam dahulu. Mudah-mudahan fatwa tersebut akan dikeluarkan dalam waktu yang dekat sehingga kaum muslimin merasa tenang mengenai masalah yang sangat penting ini. sebab itu dipanggil sekarang ni ijmuk ulama tu payuh ni. Ijmuk sahabat dah hak mudahnya dah. Ijmuk lain tu ada ulama pertika, ijmuk ulama lepas tu dah. Walaupun ada kata setuju ada dia akan jadi ada khilaf lah. Tapi untuk menyatukan lagi kita buat ijmak zaman moden ni ijmak perkumpulan ulama nah. Ulama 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 sunnah Tempat kita ni fatwa majlis fatwa kebangsaan eh, kumpul ulama mufti-mufti negeri kumpul perbahas. Ha, kalau di negara di terbasuh Rabitah Alam Islami ko, ni. Ulama seluruh dunia dia ha, akan kumpul bahas dah. Oyak gapo subjek kita nak bincang cari hujah dan ni. Bahas nak bagi-bagi lepas tu ada ketua ada mesyarakat, putuslah. Ha. Jadi fatwa-fatwa ni lebih besar, lebih hebat lah. Ini orang ni kata fatwa yang kata, kata boleh ganti tak sahabat ijmuk. Umat pun lebih kurang ijmuk lah. Ha, uh, <tik> tak sahabat ijmuk sahabat pun dekat nak ijmuk umat Islam. Kerana dia ni satu perkumpulan ulama besar dunia. seluruh dunia. Oh ni kita nak lah. Eh. Barulah fatwa ini akan menjadi ketenangan pada umat Islam. Jadi secara asalnya insurans ni telah ada sistem takafu. Cumanya uh, cuba bersih sedaya upaya lah. Uh, ada ada parti bu asal dia insurans cara pun akad akad Islam ni nak. Nampak sekarang ni AIA e, e, kau banyak dah telah, telah terpengaruh dengan sistem Islam termasuklah bank Cina pun dah Hong Leong Bank ada Islamik dalam ni lain Sebabnya senang tidak payah mana BC molek kat kita tukar akad perjanjian. Dalam perjanjian asal bukan perjanjian uh, uh, bayar interest keuntungan semata-mata tapi ada konsep uh, mudarabah dan juga ada konsep badiah ha, ah, Kalau nak beri perhibah Hanya hadiah saja daripada pihak bank Jadi apabila beri cermin Sebenarnya tak payah mana Boleh buat Bank Cina pun boleh buat ni lah. ada penasihat-penasihat syarat tu boleh buat Cumanya sekali lagi perbincangan Bahagian nego lah ah, Kalau bank tu ya banyak nego mendahari, hari Kena ubah lah Akaun yang kata Islam kat tak boleh disalur kepada perniagaan yang haram ni. Lah. Itu ah, timbul ASN, BSN Itu lah. ah, ha, pun ada masalah ada juga Sebabnya ada Orang atas dulu ni tak cara hal-hal dia buat nego tempatnya haram ni. Walaupun tu asalnya mudarabah boleh tu nak nego tempat tak betul pula jadi masalah lain pula. Jadi benda tu kena selesai lah berangsur Supaya harta umat Islam lebih berkah, lebih telus, lebih suci daripada unsur-unsur haram. Unsur -unsur haram. Mungkin babi je haram lah. Unsur-unsur keuntungan perniagaan pun biarlah halal, tidak haram. Wallahu alam. Subhanakallah, wakhamdika, subhanakallah, wakhamdika, subhanakallah wakhamdika, lantai, wa hamdika, subhanakallah wa hamdika, silahillah lantai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.